Hai guys, bersama aku lagi Faiz Zanal So aku pasti antara korang yang tengah tonton video kali ini Mesti memiliki at least satu smartphone Dan mungkin juga korang pernah mengalami pengalaman buruk dengan smartphone korang Antaranya macam kena scam Smartphone korang rosak dan perkara yang tak sepatutnya korang lakukan pada smartphone tu So untuk video kali ini aku nak kongsikan antara 5 perkara penting Yang korang jangan buat dekat smartphone korang So yang pertama sekali adalah Jangan tekan sebarang link yang suspicious daripada email orang yang kita tak kenal Yes, mungkin antara email yang kita dapat daripada brand yang famous macam Apple, Amazon, Google ataupun banyak lagi email yang memang nampak meyakinkan. Tapi korang nak kena make sure check terlebih dahulu email address yang dihantar tu. Kadang-kadang email address dia memang bertentangan dengan brand tu sendiri. Sebagai contoh macam email daripada Apple ni, dia takkan hantar email address macam john.apple lepas tu L dia macam terbalik daripada E dengan L tu kan. So benda-benda macam tu memang very suspicious. Korang kena check betul-betul email address tu baru korang klik untuk baca email ataupun tekan link yang dibagi tu. Tapi tapi biasanya Apple memang tak akan bagi link yang suspicious Dan biasanya mereka tak akan minta Apple ID kita Dan kita kena masukkan dalam tu Tidak Biasanya kita kena masuk dekat official website Apple Ataupun iCloud Untuk kita sign in Ataupun masukkan sebarang password kita Sebab benda tu adalah privacy dan juga security So kalau ada daripada email yang minta Apple ID Ataupun suruh tekan Google link Ataupun any link daripada email Korang jangan suka-suka tekan Sebab itu mungkin juga scammer Untuk curi data peribadi kita Macam kita punya duit dalam akaun bank ataupun mungkin kita punya Apple ID, kita punya Gmail ataupun perkara-perkara yang penting daripada kita punya personal data. Perkara ni bukannya baru terjadi, memang banyak kali terjadi even banyak juga teknik phishing scammer ni untuk curi data peribadi dan juga duit dalam account bank. So hati-hati untuk tekan sebarang link dekat dalam email yang diorang hantar tu. So kalau korang tengok email tu suspicious apa semua, jangan tekan sebarang link yang diorang bagi. Nak buka baca boleh tapi jangan tekan link tu. Sebab link tu mungkin akan direct kepada bahagian lain ataupun mungkin dia akan boleh korek data peribadi dalam korang punya device. Dari lagi smartphone, android, iphone atau ataupun laptop korang. So, ini memang sangat-sangat penting. Jangan buat benda ni dekat smartphone korang. Perkara kedua adalah jangan terus turn on ataupun gunakan smartphone yang dah rosak disebabkan oleh terkena air. So, biasanya perkara ni mungkin ramai terlepas pandang. Mungkin orang rasa yang macam terkena air sikit tu, rosak sikit-sikit tu, boleh gunakan lagi smartphone tu dan masuk dalam beras, esoknya akan okey. Tidak. Sebab kalau korang terus gunakan smartphone yang ada water damage, memang dia boleh berjangkit dekat masalah lain pula. Mungkin juga masa kalau terkena rosak sebab air tu, dia punya screen saja yang problem. Tapi kalau korang turn off, aa, mungkin screen sajalah kita kena tukar. Tapi kalau masa tengah rosak tu korang keep gunakan smartphone yang disebabkan oleh water damage tu, mungkin juga dia boleh berjangkit dekat bagian motherboard ataupun bahagian lain. So kat situ dah ada major problems untuk smartphone korang daripada screen saja rosak, dia berjangkit pula dekat bahagian lain. Sebab untuk smartphone ni kita tahu dia ada bahagian elektronik dia, ada bahagian electrical dia. So bila arus elektrik tu mengalir, so mungkin juga dia boleh aa, rosakkan bahagian-bahagian yang kita tak nak. So sebagai contoh macam motherboard lah paling penting sekali dan paling mahal sekali untuk kita nak repair. Even pengalaman kerja aku sebelum ni pun memang banyak jumpa pengguna yang memang terus gunakan smartphone walaupun dia orang tahu smartphone tu rosak disebabkan oleh air dan biasanya memang dia akan efek dekat bahagian skrin which is screen uh, skrin dia akan tak boleh touch ataupun mungkin skrin dia dah tak ada display dah. So cuba untuk turn off kalau boleh turn off. Kalau tak boleh turn off biarkan saja jangan gunakan smartphone tu dan bawa cepat-cepat untuk pergi cuci ataupun korang boleh cuba keringkan terlebih dahulu smartphone tu sebelum bawa pergi kedai untuk baiki. Dan biasanya coverage warranty untuk water damage memang tak valid oleh brand dan biasanya memang kena tanggung kos sendiri so kos dia pun memang agak tinggi so kalau masalah screen saja mungkin kos dia tidak terlalu tinggi tapi kalau berkaitan dengan motherboard ataupun bahagian lain tu memang aku rasa better korang beli fon terpakai ataupun fon baru saja daripada korang repair dengan kos yang sangat-sangat tinggi. Perkara yang ketiga dan aku rasa sampai sekarang ni masih ramai lakukan iaitu jangan gunakan kabel ataupun plug yang tidak berkualiti dan pastikan pengecasan yang korang beli tu sesuai dengan protokol pengecasan untuk smartphone korang. So biasa untuk barang Apple, Google ataupun Samsung memang gunakan USB PD iaitu power delivery ataupun quick charge. Untuk brand lain macam Huawei menggunakan dia punya pengecasan sendiri, Xiaomi ada HyperCharge, OnePlus ada Warp Charge dan pelbagai lagi jenis protokol pengecasan ikut brand tu sendiri tapi kadang-kadang ada je dia support semua untuk protokol tu dalam satu plug pengecasan tu so bergantung juga jenis plug apa yang korang beli kes yang aku nak kongsikan sekarang ni adalah banyak isu bateri kembung phone meletup terbakar kes ni memang banyak terjadi so that's why aku nak sarankan untuk kalau korang nak jaga smartphone korang dan juga tahan lebih lama pastikan cari plug ataupun kabel yang lebih berkualiti dan juga tahan lasak sekarang ni pun banyak brand yang affordable untuk kualiti yang baik antaranya macam Ugreen Aukey, Anchor, Transmart dan banyak lagi jenama terpati yang memang berkualiti dan juga harga yang memang affordable. So untuk jenama yang aku sebut tadi pun memang ada MFI untuk kabel daripada iPhone tu sendiri. So that's why aku rasa sekarang ni macam dah tak perlu kot untuk kita dapatkan kabel yang murah-murah sangat sebab kabel yang berkualiti pun dah murah sekarang ni kan. Tak macam dulu. Dulu kalau kita nak cari kabel yang berkualiti at least harga dia macam RM70, RM80 ke atas tapi sekarang ni bawah RM50 pun ataupun RM20 ke RM30 pun dah dapat kabel yang bagus sebenarnya. Cuma bergantung juga pada jenis kabel apa yang korang perlukan dan juga wattage support untuk kabel tu. Tapi biasanya memang aku akan cuba dapatkan gun charger untuk pengecasan yang lebih stable dan juga aku boleh charge uh, 4 atau 5 device serentak dengan pengecasan yang pantas. So that's why gunakan protokol pengecasan yang sesuai untuk smartphone ataupun device korang dan pastikan jangan guna kabel ataupun plug yang cap ayam yang mengemurah RM5 RM5 tu jangan cuba elakkan sebab memang boleh merosakkan smartphone korang bateri boleh cepat kembung motherboard boleh cepat rosak dan lagi, lagi charging port tu dan paling penting sekali boleh merisikokan untuk meletup dekat smartphone korang ataupun dekat plug tu sendiri okay? yang keempat adalah tentang whatsapp dan aku pasti mungkin antara korang yang tak tahu lagi tentang ni iaitu kalau kita by default download whatsapp memang dia akan buat auto download untuk fotos dan juga videos so bila auto download dia akan memakan banyak storage kita punya smartphone so kalau korang gunakan smartphone 1TB mungkin tak kisahlah tapi kalau kurang gunakan smartphone 64 128 ataupun 256 memang cepat gila storage tu full kalau kurang tak buat disable auto download untuk photos dan juga video dekat WhatsApp so perkara ni mungkin orang muda dah tahu tapi aku rasa dia lebih kepada untuk orang muda sendiri tengok smartphone mak bapak korang tu kalau dia orang buat auto download disablekan benda tu supaya smartphone dia orang tak cepat full storage sebab biasanya orang tua ni tak apa-apa nak tahu sangat pasal benda ni kan so kita orang muda ni nak kena bagi tahu dia orang masuk setting masuk bahagian storage kat situ kita boleh disable dan kita boleh pilih bila saja atau download yang kita nak masa kena wifi ataupun mobile saja tapi memang aku disable semuanya kalau aku nak download gambar atau video tu baru aku tekan kalau aku tak nak aku memang takkan tekan lah mungkin file untuk satu video ataupun satu gambar tu tak besar tapi kalau lama-lama benda tu berlarutan dalam masa setahun pun memang 128 GB tu cepat je penuh storage dia so that's why disable untuk auto download dekat WhatsApp yang terakhir dan juga paling penting sekali adalah jangan lupa password iCloud ataupun email smartphone korang dan benda ni memang ramai ramai juga masih lakukan sampai lah sekarang ni bila nak jual smartphone tu balik bila nak masuk login balik ataupun nak download apps kadang-kadang dia -kadang minta password ataupun email so ada yang lupa sampai lah sekarang ni end up memang tak boleh jual smartphone tu dan beli smartphone lain register iCloud ataupun email lain dan cara untuk kita nak elakkan untuk lupa benda ni adalah korang kena salin dekat dua platform yang first adalah of course kita nak kena gunakan cara tradisional lah iaitu tulis dekat kertas ataupun dekat buku supaya kita ingat apa-apa kita boleh rujuk balik dalam buku ataupun kertas tu dan make sure buat dalam dua ketiga salinan supaya kita boleh jumpa balik kalau hilang yang satu tu kita boleh jumpa yang kedua kalau hilang yang kedua kita boleh jumpa kertas yang ketiga so memang kena buat banyak salinan untuk password iCloud ataupun email smartphone korang. benda ni memang sangat-sangat penting guys. So jangan nampak benda ni perkara yang remeh. Cara yang kedua yang aku pernah lakukan dan juga terbukti berjaya adalah simpan kita punya email dan juga password dalam Google Keep. Google Keep ni adalah bahagian nota yang kita boleh simpan password ataupun any personal information untuk kita nak simpan dalam tu. Kita juga boleh buka Google Keep melalui banyak platform macam smartphone, tablet, laptop dan juga komputer. Kat situ juga kurang just boleh melalui aplikasi ataupun web browser saja. So korang boleh rujuk balik korang punya personal data email dan juga password dekat dalam Google Keep tu tapi make sure korang juga kena ingat password Gmail untuk Google Keep tu lah baru korang boleh sync untuk tengok balik everything dalam Google Keep tu. Sebab kalau kita lupa benda tu, dia ada dua perkara sajalah. Sama ada korang boleh recover balik ataupun korang memang kena red door sajalah dengan lupa password tu kan. So, itu adalah antara perkara yang korang kena kena concern before korang nak gunakan smartphone dengan sebaiknya. So guys, itulah antara lima perkara penting yang korang jangan buat dekat smartphone dan antara semua tu mana satu yang korang pernah lakukan dan antara lain lagi korang boleh kongsikan dekat komen kalau korang ada penambahan lagi. Terima kasih kerana menonton video ni sebab habis dan aku harap video ni bermanfaat untuk korang semua. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.